السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي الى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى اله واصحابه حق قدره ومقداره العظيم اللهم نور بالكتاب بصريم وَأَتْلِقْ بلساني وشرح بصدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه فإنه لا حول ولا قوة إلا بك سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد سنبغ رسالة توحيد مسألة بك رسولان muka surat 95 rumi pimpinan dengan syariat muka surat 60 jawi jawi 60 rumi 95 Kita membicarakan tentang uh, Kerasulan Tentang kerasulan Tentang ketuhanan dah habis Sekarang ni uh, sedang merancang-rancang Untuk mengulang balik Tapi bukan sinilah Mengulang balik Tentang ketuhanan uh, Mungkin kitab yang lain Tengah rancang insyaAllah Dalam Bulan lagi kot Lebih kurang Tahun depan lah Sebenarnya kita Tahun depan Kita akan mulakan Kitab uh, Bab ketuhanan balik Sebab kita tak boleh berhenti Bincang tentang Tuhan Kena bincang tentang Tuhan Sampai mati Oleh kerana kita dah khatam Dah bab ketuhanan Dalam kitab Risalah Tauhid uh, Sekarang masuk ke Rasulhan Ke Rasulhan pun penting Cuma Kita sedang merancang Untuk Teruskan Saya juga sedang merancang Untuk Uh, memulakan uh, Apa uh, Pengajian tentang ketuhanan juga Di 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 surau masjid uh, Ada satu uh, Online nanti ada satu Satu lagi Jadi eloklah uh, Kita tak boleh berhenti cerita dengan Tuhan Tak boleh berhenti Habis cerita balik. Habis ulang Habis ulang Sampai mati uh, Sampai mati uh, Kalau bab Fik Tak apa kalau kita berhenti Bab sembahyang Bab uduk istinja mandi wajib bab zakat bab puasa kalau dah faham dah belajar 2 3 kali cukup ah berhenti ya. Lah. nak ulang pun boleh cuma stop ah habis tu bab tuhan bab tuhan tak boleh bab tuhan kena sampai mati pusing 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 ulang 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 sebab kita ni hidup bertuhan, Tuhan mana tak boleh berhenti setakat ni kalau ikut uh, kuliah saya yang ada 70 lebih sebulan hanya ada sebulan tu empat kali je tentang ketuhanan. Itu pun pukul sembilan, pukul sembilan setengah malam. It, eh, bukan empat kali. Dua kali. Dua kali je sebulan. Sekarang ni yang baki. Sebab yang lain dah katam lah. Yang baki tinggal dua je. Misbahul Munir. Jadi tak boleh jadi. Tak boleh jadi. Oleh kerana sekarang ni masa agak suntuk. Saya nak ke Tanah Suci tak lama lagi. lagi sehari dua lagi. Jadi... Uh, kita rancang dululah kita akan buat pada tahun depan tahun depan pun sebulan je lagi uh, sementara tu mana ada ni kita jalan dulu baik kita masuk yang ke F muka surat 95 Rumi Jawi muka surat 60 tentang pimpinan mana? pimpinan dengan syariat tentang rasul lah bincang tentang rasul tentang nabi dan rasul. Kita dah selesai membincangkan tentang pengenalan nabi, pengenalan rasul, nabi dan rasul kurniaan Allah, hikmah dijadikan rasul, masuk kita pimpinan dengan syariat. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana wa iyyakum bi 'ulumihi fid amin ya rabbal alamin. Manakala telah diketahui hikmah itu, dah tahu hikmah. Hikmah apa hikmah ni? Tengok sikit hikmah adalah hikmah dijadikan rasul pada tiap-tiap umat manusia di dalam dunia ini ialah semata-mata kerana menunjuk mengajar memimpin manusia kepada jalan kebahagiaan dunia dan akhirat kerana nafsu manusia itu sentiasa berperangai tamak pada hendak meluluskan keinginan nak apa yang dia nak tu kalau boleh dia tak kira manusia ni kemarahannya kerja nak marah aje manusia ni Uh, itulah tabiatnya, perangainya. Dengan tidak hendak menjauhkan mudarat, tak kira lah mudarat mudah kata fikir pendek, ha? tak mau fikir panjang, itulah itu sikap manusia, perangai manusia. Uh, mudarat akan datang, tak peduli. Yang sekarang juga, ha? kalau bak marah, marah sekarang. Yang penting aku puas hati, aku nak marah dulu. Akan datang, akan datang tak nak fikir. Ha? itu perangai manusia. Uh, bila begitu, dia perlu dipandu. Ah itulah rasul untuk memandu. Ada yang boleh marah, ada yang tak boleh marah. Yang ada yang boleh ada yang kena marah lama. Ada yang tak boleh marah lama-lama. Kena marah kejap-kejap je cukup. Ah dia ada nabi ajar kita. Kerana kalau tidak kita ikut nafsu lah. kerana nafsu tu memang dia nak membawa kepada keburukan aja nafsu ni. Jadi uh, tak kira lah mudarat tak mudarat akan datang. Orang yang sadadah. Sedap tak yang sadadah. Tapi dia tahu tak akan datang jadi macam mana. Rosak badan, rosak otak. Orang isap gam, budak-budak isap gam. Budak-budak racing motor. Sedap tengah racing tu. Tapi tahu tak apa jadi akan datang? Kalau jadi aksiden sebagainya, matilah apa. Tak fikir. Ha, tu manusia, main perangai manusia. Ha, dia nak seronok, nak ikut nafsu aja. Ha, jadi, maka perlu ada tunjuk ajar. Ha, Rasul tu hikmah dia um dan lagi di dalam kejadian yang seperti itu maka tidak boleh didapati manusia yang menunjukkan segala maslahat yang baik bagi dirinya. Kadang-kadang manusia ni dia tak boleh fikir sendiri. Uh, dan bagi dia orang lain kan dia tak fikir pun orang lain tu dengan tidak ada orang menunjukkan kena ada orang tunjuk ah baru dia terfikir. Ah, itulah sikap manusia orang mengajar memimpin maka dengan sebab itu didatangkan rasul menjadi rahmat bagi sekalian alam untuk letakkan sempadan mana boleh mana tak boleh Lepas ha, tu masuk pimpinan dengan syariat manakala telah diketahui hikmah tu dah tahu hikmah maka Tuhan Allah menjalankan undang-undang maka Allah pun menurunkan mendatangkan sempadan undang-undang ni sempadan dan memperlakukan amal amar dan Allah kata perkara ini amar. Ma'amar tu maksud suruh. Allah suruh buat yang ini. Dan nahyu, tegah atas kalian manusia. Allah tegah yang ni tak boleh, yang ni boleh. ah tak boleh berjudi. Kita kata judi kenapa pula tak boleh? Judi ni rela merelai, redha meredai. Aku kalah, aku redha dia ambil aku punya. Aku menang, dia redha bagi kat aku. Bukan mencuri. Kalau mencuri itu salah sungguh sebab salah satu tak redha. Ha oh, tu otak kita fikir. Otak konon-konon cekedik. Rasul yang bawa datang kata tak boleh walaupun rasa okey. Contoh. Zina ni tak ada masalah. Yang tak boleh rogol sebab seorang seorang nak seorang tak nak. Itu baru salah zina ni suka sama suka tak salah otak oh, tu fikir tapi rasul bawa datang tak boleh walaupun suka sama suka kerana ia menjaga nasab menjaga keturunan nanti lahir lahir anak tak tahu anak siapa <tik> tak macam muka laki dia ha, kalau lah boleh zina macam tu juga judi macam tu juga apa yang boleh makan dah ada biawak buat apa Allah cipta kalau tak boleh makan buatlah sate biawak tak pun tiga rasa. Takkan tak boleh kot makan biawak. Kalau tidak apa Allah kan, Akal kita fikir. Tapi Nabi bawa bawa datang sempadan. Biawak tak boleh makan. Nak makan ayam. Nak makan ayam pun kena semelih satu-satu. tu sempadan. Dan ada tegah. Minum arak tak boleh. Kita kata apa masalah? Minum arak. Jangan mabuk dah lah. Minumlah sikit-sikit. Apa masalahnya? Tak boleh. Kerana nak menjaga akal. Dia panggil maqasid syara'iyah ada enam maqasid syar'iyah. Jaga nyawa, jaga anggota, jaga akal, jaga harta, jaga muru'ah. Macam nak jaga. Jaga keturunan nasab, jaga. Jadi tujuan amar, suruh, boleh buat. Ataupun nahyu, yakni tegah, tak boleh buat. Atas kalian manusia tadi, bukan untuk bukan untuk siapa untuk manusia tu sendiri yang manusia ni berperangai tak boleh nak fikir sampai tahap tu maka Allah utuskan rasul untuk bagi rasul bagi tahu yang ni boleh yang ni tak boleh dan cara tu cara rasul bawa dengan kaedah memimpin dan mengajar bukanlah dengan jalan dipaksa dan sebagainya bawaknya nabi bawa tu dengan jalan memimpin dan mengajar. Bukan memaksa. Jadi kalau kata tak nak masuk Islam. Tak nak masuk Islam. Tak nak masuk Islam. Tak apa. Tak boleh paksa. Tak boleh paksa. Uh, tak boleh paksa. Uh, nak buat macam mana? Kalau kita hanya beri penerangan. Tak boleh paksa dia masuk Islam. Jadi dengan memimpin dan mengajar. Memimpin dan mengajar. Suruh dia fikir sendiri. Uh, itu cara pimpinan Nabi Rasul dengan syariat. Keterangan yang menunjukkan demikian itu sebagaimana di bawah ini. Kenapa Rasul bawa agama dengan cara memimpin dan menunjukkan dan mengajar bukan dengan cara paksa? Kenapa ya? Ditilik pada tabiat kejadian manusia. Manusia cipta dah ada tabiat tabii dia. Memang dah macam tu memang dah ada dalam diri manusia bila bila dijadikan macam mana uh, yang mana kalau tak ada rasul tak ada rasul tak ada orang yang memberitahu boleh yang tak boleh ni yakni sebelum dibangkitkan rasul iaitu bertuhankan hawa nafsu kalau tak ada yang menunjuk makhluk ataupun manusia akan akan bertuhankan hawa nafsu apa yang dia nak dia buat kalau tak ada yang menunjuk Buktinya memang dah bukti dah Dah terbukti Iaitu ketika tidak Ketika tidak diutuskan Rasul Apa jadi dengan masyarakat uh, Walaupun konon-konon tamadunnya sangat tinggi Tapi akhlak tak ada Itu yang berlaku Ada Kalau kita tengok sejarah-sejarah terdahulu Kadang-kadang Mereka ni uh, Berhidup dalam peradaban dan tamadun yang sangat tinggi Tapi bila tengok akhlak Jahanam akhlak jahanam jahiliyah maka itu bukan sebenarnya tamadun dan peradaban yang baik sebenarnya tidak itu zaman kegelapan maka kenapa jadi gitu sebab bila tidak ada yang memandu tidak ada yang memberitahu sempadan maka manusia automatik memang tabiatnya gitu dia akan ikut hawa nafsu hawa nafsu diri dia yang dia nak dia akan ikut yang mana dengan ikut hawa nafsu mendatangkan huru hara. Akan mendatangkan huru hara lah. Caca merba. Ya. Yeah. Yalah. Yeah aku nak dia. Aku nak perempuan tu. Dia dia. Aku pun nak juga. Ah tak kira. Ikut awal nasuh Kan tak, tak, tak ke, ni. Nak bini orang. Mana boleh. contohlah Contoh lah. Jadi ada benda-benda ada benda tak boleh. Ah, nak harta tengok orang. Malah kerja. Harta, nak harta orang. Ambil. Ikut awal nasuh Huru hara. Sebagaimana yang telah berlaku pada masa jahiliah. Sebelum diutuskan Rasul, kalau kita baca sejarah, memang berlaku huru-hara, berlaku caca merba, walaupun mempunyai teknologi ataupun tamadun peradaban yang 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 tinggi, tapi oleh kerana tak ada apa? Tak ada guideline. Tak ada guideline. Tak ada yang memperingatkan. Maka, tengok apa yang jadi. Jadi, tanam anak lelaki. Tanam. Kalau kita fikir, tanam nak, Biar betul. Biar betul tanam anak. Ah ha, tanam, dorang tanam anak. Bunuh anak, tanam anak. Zaman jahiliah. Oh, selamba aje. Ikut selera. Ah ikut selera. Ikut hati. Ikut nafsu, ikut selera. Ikut hati mati. Ikut nafsu lesu. Dia ikut suka je. Jadi, itu yang berlaku pada zaman Jahiliyah. Maka, datangnya Rasul. Rasul datang, bukan paksa. Dia kena mendidik. Ah, memimpin dan mendidik dan mengajar. Menunjukkan tauladan. Maka, akhlak. Uh, tauladan akhlak yang terpuji innama bu'ithu liutammima makarimal akhlak aku diutuskan untuk tunjukkan akhlak yang terpuji nah itu cara dia yang kedua kerana manusia itu dalam huru hara sangat berhajat kepada pimpinan dan pengajaran manusia Huarga. Sebab apa huarga? Dah tak ada Rasul, dah tak ada yang menunjuk. Huarga lah hidup dia. Maka berhajat kepada pimpinan dan pengajaran. Harapkan orang ajar, tapi dengan cara memimpin bukan paksa-paksa. Yang ketiga, Rasul itu dijadikan daripada jenis anak Adam yang cukup sempurna kejadiannya. Maksudnya, Rasul ni, dia bukan daripada malaikat, bukan daripada binatang yang nak diutuskan untuk memimpin manusia tadi menunjukkan border mana guideline dia uh, bukannya malaikat kalau tidak tak boleh malaikat tak faham manusia macam mana uh, malaikat tak faham manusia sebab tu malaikat protes bila Allah kata ini ja'ilum fil ardi khalifah aku nak buat khalifah kamu ke bumi Malaikat protes kan? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiqud dimaa amanah aw nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Yang protes. Malaikat. Malaikat kalau hantar malaikat pun manusia akan cakap engkau sedaklah kau malaikat, engkau boleh pergi cup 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 gitu aja. Maka tak datang. Kalau binatang pula, lah binatang jadi jadi pemimpin lagi lagi fenin. Ah ha, nyamuk serangga. Kalau katu jadi pemimpin. Lagi pening. Nak tak nak? Kalau kata dari... dari uh, yang memimpin tu dari golongan jin. Lagilah tak nampak. Dia nak kena tasyakul. Nak kena menyerupai lah pula. Panjang cerita dia. Dan dia dicipta daripada api. Akhir sekali. Yang terbaik dijadikan daripada jenis anak Adam. Uh, spesies manusia. Dan... Rasul ni bila Allah utus manusia... Allah utus Rasul... At, sama jenis dengan manusia yang Yang nak dipimpin tadi Tapi bukan bisha-bisha Bukan biasa-biasa Yang Allah utuskan ni Cukup sempurna kejadian Bahasa sekarang Kualiti uh, yang terbaik uh, Model yang terbaik Maksimum nisbah seorang manusia Kalau manusia tu Kita Kuat tapi boleh kuat lagi, cuma kita je tak kuat. Kalau nak kuat lagi, badan boleh tanggung. Dari sudut kekuatan tu, badan boleh tanggung. Cuma kita je tak kuat. Kuat setakat tu aja. Maka Rasul, maksimum. Kuat nisbah seorang uh, manusia. Nisbah manusia, itu paling kuat. Kalau kuat lagi, dia dah jadi macam malaikat lah pula. Ha, macam tu. Jadi kuat nisbah seorang manusia. Dari sudut apa? kesempurnaan. Sempurna ni seorang manusia. Hmm, sempurna apa? Tak boleh terbang. Tak boleh terbang suka-suka. Eh, terbang-terbang ni bukan ni seorang manusia. Terbang-terbang ni lalat. Hmm. Ni seorang manusia, dia adalah kualiti maksimum. Grade A. IQ dari sudut kecerdekan. nak IQ dia maksimum. IQ maksimum terpandai. Ini ha, sebab seorang manusia lah dari sudut handsome lawa lawa handsome dia nisbah seorang seorang manusia maksimum semua maksimum kepandaian bercakap maksimum ke kepetahan maksimum bentuk tubuh maksimum sempurna nisbah seorang manusia itu maksud sempurna kejadian dari sudut keturunan maksimum keturunan maksudnya ayah mak ayah nenek datuk moyang sampai nabi Adam maksimum baik keturunan bangsa keturunan maksimum baik semua maksimum bercakap menggunakan bahasa maksimum nisbah seorang manusia oh jadi maka dengan maksimumnya uh, nabi rasul yang diutuskan tadi maka dia boleh memimpin dan orang yang dipimpin bot, uh, dengan rela hati nak ikut sebab dia manusia macam kita. Cuma dia kualiti yang maksimum. Ha, itu Rasul. Sebab tu bila ada cerita-cerita yang me, mendowngrade kan. Mana-mana Rasul, maka stop kejap. Cerita tu gantung kejap. Mungkin Isra Israeliat. Nabi apa? Nabi Ayub apa? Bernanah-nanah kena penyakit. Wa ayyuba idnada rabbahu anni mathani adzur wa anta arhamur rahimin. Nabi Ayub dia kena terimpa timpa penyakit, penyakit dia naik bisul. Di naik benanah-nanah. Sampai isteri lagi, anak lagi. Kita kata, bila kata Nabi macam tu, adakah itu maksimum terbaik? Kesihatan terbaik ni sebab seorang manusia. Itu dah berulat-berulat Ada yang kata benanah meleleh-leleh. Kalau macam tu, macam mana nak menyampaikan dakwah? Itu bukan maksimum. Maka telah di kan uh, Rasul itu. Maka kita gantung cerita tu mesti Israeliat, mesti ada, ada penjelasan di sebaliknya. Ha, nah, sebab ini akidah. Iaitu Rasul, dia mesti kualiti maksimum. Segenap segi. Segenap segi. Tahan marah. Tahan maki. Maksimum. Kalau kita tak tahan dah. Nabi maksimum sabar orang kencing badui kencing dalam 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 masjid sabar maksimum saya nak dah pedang ah pancung aja kencing dalam masjid maksimum sabar dia ah dia suruh kesabaran semualah maksimum ah uh, maksimum itu nabi nabi dan rasul ah, jadi kalau ada cerita yang mendowngradekan kesempurnaan kejadian nabi kita gantung dulu. Uh, sudut keturunan. Ayah dia, ayah Nabi, mana-mana Nabi lah, Rasul, pezina. Stop kejap. It Itu downgrade dah Nabi. Maknanya ada cerita di sebalik tak tahu. Israel Iliad ke, cerita apa ke tak tahu. Stop. Tak, cerita. Kita gantung cerita tu. Uh, cerita yang selari dengan tidak mendowngrade kan. Menyempurnakan kejadian Nabi tu baru boleh terima. Hmm. Apa-apalah. Uh, Nabi Musa, Telo. Tahu Telo. Uh, lidah dia Cakap telor lah Cakap pun tak berapa paham sangat Downgrade tak Nabi Musa tu? Downgrade, downgrade kan dia dah Sedangkan Dari sudut kefasihan Nabi Musa Nabi Dengan orang biasa Dia lebih Dia lebih daripada yang biasa Yang uh, uh, Yang biasa Cuma dia minta Adalah penjelasan Dia minta ke Allah untuk Untuk bantuan Iaitu Nabi Harun Kerana Nabi Harun fasih berkata-kata untuk berdakwah bukan bermakna Nabi Musa lidah dia rosak lidah dia terbakar sebab makan api ketika diberi pilih oleh Firaun yang nak bunuh anak-anak kecil sama ada makan makanan yang elok pisang sebagainya ataupun api Nabi Musa nak mengambil makananlah kecil kecil lagi nabi ni kecil tapi malaikat jibril tolak termakan api supaya dapat selamat daripada dibunuh maka cederalah lidahnya dengan cedera lidah maka lah dia cakap orang tak faham sangat downgrade tak downgrade stop gantung cerita tu dulu jangan terima sebab telah mendowngradekan nabi sedangkan nabi ni upgrade dan upgrade dia bukan 17.01 tak ada tak ada version dia version maksimum Ah, ha, stakat iPhone ni 17.0, 17.1 je boleh upgrade sekarang ni. Daripada 16 pergi 17. Dia tidak, dia tidak. Dia maksimum. Ha, ni nisbah seorang manusia. Ha, version yang maksimum. Okay, kalau ada apa-apa cerita perlu di perincikan. Perlu digantung sebentar untuk mencari al mana punca kat situ. Mana salahnya kat situ? Mana silapnya? Yang keempat ditilik pada diri manusia yang menerima perintah daripada Tuhan itu ada mempunyai akal-akal paca indera yang boleh terima, boleh terima segala ajaran. Manusia ni tabiatnya boleh terima pelajaran. Boleh. Boleh terima pelajaran. Ada akal boleh fikir. Ada paca indera yang lima mendengar, melihat, merasa. Boleh. Dan boleh terima pelajaran, ajaran maka datangnya rasul untuk ajar dengan cara memimpin ha, bukan cara paksa-paksa sebab tak perlu paksa dengan menerangkan dengan menerangkan dengan secukupnya maka boleh terima semua orang boleh terima sebab akal yang sejahtera akan terima akal yang dipandu boleh terima akal yang tak dipandu tu akhir sekali tak ada Tuhan tu dia kata Etis tu yang kelima ditilik pada syariat yang diajarkan itu tidak turun sekaligus. Bahkan turun sedikit demi sedikit mengikut keadaan manusia dan masa. Oleh kerana manusia ni dia tak boleh dapat sekaligus, dia sikit-sikit. Maka diturunkan tidak sekaligus, sikit-sikit supaya manusia dapat menyerap sedikit demi sedikit bukan sekaligus, tidak secara drastik. Maka diutuskan Rasul dan diberitahu sedikit demi sedikit. Sebab tu Quran 23 tahun. Syariat 23 tahun. Bukan sekaligus. Mula-mula ayat, mula ayat, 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 ayat arak. Uh, La taqrabu salah wa antum sukara. Jangan kamu semayang, jangan kamu semayang ketika kamu mabuk. Waktu tu Arak halal lagi. Tak kata haram terus tidak. Sebab boleh kata majoriti minum arak waktu tu macam minum air kosong. Kita duduk minum air kosong kejap-kejap kan? Ha, begitulah waktu tu minum arak macam minum air kosong. Kalau kata haram terus Nabi diutuskan. Masa umur Nabi 40 peristiwa gua herak. Lepas tu Nabi terus menyampaikan aku adalah Rasul. Aku menyampaikan bahawa haram minum arak. Memang tak ada yang terima. Uh, bukan semudah itu. Sikit-sikit waktu tu boleh minum. Sehingga kan Nabi dilantik menjadi Rasul. Sebelah tahun dah Nabi dilantik menjadi Rasul. Sebelah tahun, dua belah tahun. Sebelah tahun lah. Sebelah tahun lebih. Masih lagi boleh minum arak? Boleh. Oh, masa umur Nabi 52. Maknanya dah berapa berapa tahun Nabi menyampaikan agama. Baru tak boleh minum arak. Baru turunnya ayat. La takrabus salah wa antum sukara. Jangan kamu semayang. Eh, dia bukannya haram lagi. Macam ni dulu turunnya. Jangan kamu semayang ketika kamu mabuk. Kalau nak mabuk, jangan semayang. Mabuk-mabuk dulu, dah habis mabuk, ni eh, baru semayang. Maknanya bolehlah mabuk. Dan ayat tu dikekalkan sampai sekarang ada dalam Quran. Tak dimansuhkan. Hanya dimansuhkan maknanya saja, iaitu tak boleh minum arak. Kerana dimansuhkan dengan ayat datang lain. Ayat yang lain datang, mengharamkan secara total arak. Dan ianya berperingkat. Berperingkat. Mula-mula tak nak semayang, jangan minum arak. Naik menarat jangan semayang. Lama-lama-lama baru haram total. Sebab manusia memang begitu. Ah Sedikit demi sedikit, sedikit demi sedikit. Mula-mula tak payah semayang. Sebelas tahun setengah, sebelas tahun lapan bulan, diutus, uh, Nabi diutuskan, tak payah semayang. Siapa nak semayang boleh? Dua aja. Itu pun tak wajib. Iaitu semayang, pagi, semayang siang dan semayang malam. Tapi tak wajib semayang. Sebab tak belum sebab belum isra' Mi'raj lagi. Lama. Lepas tu baru semayang. Ah, ha, sikit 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 sikit. Ah, ha, mula-mula tak perlu puasa lagi awal-awal. Ah, -awal. ha, lepas hijrah baru wajib puasa dan sebagainya. Sikit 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 secara berperingkat. Jadi, bila begitu Rasul uswatun hasanah menunjukkan membimbing manusia secara perlahan-lahan. Ha, itu Rasul diutuskan. Bukan dipaksa-paksa. Yang ke-6 dipandang tentang beramal pula Iaitu syariat yang diajarkan Nabi kepada manusia Syariat yang diajarkan Nabi kepada manusia itu Sesuai dengan keadaan manusia dan sebarang masa uh, Amal-amalan pula pada syariat Yang Nabi ajar Sesuai sepanjang zaman ah, Ini yang menariknya sesuai sepanjang zaman syariat tu ataupun relevan sepanjang zaman dulu zaman nabi dulu tak boleh minum arak sampai sekarang relevan tak boleh minum arak dulu zina haram sampai sekarang zina tu haram sampai sekarang sekarang ni memang masuk akal macam tu lah relevan bukan dulu tak boleh makan babi sampai sekarang tak boleh makan babi kalau kita kaji ada sebab ada sebab dan sebab itu sampai sekarang terpakai Dulu semayang lima waktu, sekarang pun lima waktu. Sampai sekarang solat wajib. Semua kalau kita kaji, memang sesuai sepanjang zaman. Maka sesuai dengan manusia yang sentiasa berubah-berubah. Manusia ni sentiasa berubah. Dan hukum itu kekal relevan sepanjang zaman. Maka dengan sebab tu, maka orang boleh ikut agama. Kerana itu diutuskan Rasul. Sebab, dalam, sesuai dengan keadaan manusia dan sebarang masa. Kalau sakit, tak boleh berdiri. Semayang duduk. Tak boleh duduk, jatuh, duduk, jatuh, duduk, tumbang, duduk, tumbang. Semayang mengiring. Tak boleh menirik, mengiring. Melentang. Tak boleh melentang. Tak boleh tak apa langsung. Tak boleh semayang dengan mata, kelopak mata. Tak boleh semayang dengan hati. Ikut keadaan. Maka sangat sesuai sepanjang Dan sepanjang masa dan sepanjang keadaan manusia Tak boleh ambil wuduk tak ada air Pakai tayamun debu semua cukup. Cukup. Ha, nak pergi haji wajib pergi haji. Tak ada duit, tak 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 perlu pergi. Oh, kalau bukan ni paksa untuk cari duit untuk pergi haji. Ha, begitulah. Ha, ada uh, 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 ada yang wajib bayar zakat sebab lebih. Yang tak ada yang yang tak ada duit ni terima zakat. Ha. Sesuai. Sesuai. Yang ketujuh ditilik masa dikuasakan manusia menjalankan hukum syarak itu ialah apakala ia telah balik lagi berakal. Logik lagi apa yang Nabi tunjuk secara memimpin ni bila boleh dipimpin barulah barulah wajib atas dia untuk dipimpin. Selagi tak boleh dipimpin, macam mana nak pimpin dia? Maka masuk akal. Uh, Nabi diutuskan untuk memimpin bukan secara paksa kerana dikuasakan ditaklifkan atas zimmah, atas batu jemala dia. Kewajipan. Bila kewajipan dalam hukum syarak? Apabila ia telah balik, lagi berakal atau bahasa lain dipanggil mukallaf. Oh, nanti kan budak kecil, umur dua tahun, suruh semayang. Kejap semayang, main-main, tak kerti, suruh lagi. Maka memang tak sesuai. Maka Islam bawa datang, Nabi datang. Bila boleh ikut mukallaf, barulah ada kewajipan bukan daripada kecil lagi tidak maka memang sesuai dengan manusia itu yang daripada kecil makin besar makin besar makin ada akal makin bijak makin cerdik makin cerdik makin cerdik sesuai sesuai dengan manusia maka diutuskan rasul dari kalangan manusia maka sesuai rasul tu faham berbeza dengan jin jin lahir-lahir jin teruk besar dia mana ada jin kecil macam cerita pirangli tu tak ada itu bohong aje yang tergedeng-gedeng, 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 itu bohong itu. Anak jin semua jahat. Aku nak suruh anak jin, anak aku kawan dengan anak manusia. Ha ha. Anak manusia baik-baik. Ini harta Ahmad Albab yang punya. Kan? Kecil kan je. Tak ada, tak ada. Bohong itu. Ha, ha. Tak ada pun. Jin lahir-lahir tu besar sama macam bapak dia. Kalau jantan lah, kalau lelaki. Kalau yang betina yang perempuannya lahir-lahir terus sama macam mak dia. Terus besar. Lahir-lahir istilah kita panggil lahir lah. Lahir-lahir terus besar. Dan terus wajib semayang. La la tu juga. Bila lahir ni? Baru 15 minit. Oh dah masuk dah. So, semayang, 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 Baru 15 minit lahir Di sini semayang. Ya. Yeah. Itulah sifat api. Bila kita ambil bakar, dia ada api. Ambil kertas. Letakkan kertas tadi dekat api kita asingkan jadi dua api kan sama besar bukan api tu kecil makin besar tidak sama besar ambil lagi kan besar itulah dia duplicate api manusia tak gitu dia buat daripada tanah dia bukan buat daripada api tanah kalau ada satu bagi dua jadi kecil bagi tiga lagi kecil tu tanah sebab tu anak tu kecil macam anak nak besarkan kena makan kena makan kena makan bila makan bawa dia besar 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 besar, besar, besar. itu sifat tanah Ah, sifat tanah. Api tak gitu. Api tak perlu. Dia besar terus. Dia macam potostat. Orang tak. Cabut tangan, hilang tangan. Jin cabut tangan, tumbuh balik. Oh, tak boleh cerita lama-lama. Jin gelap ni. Kat luar tu boleh macam bunyi bomba. Kena stop ke. nanti jin... jin laut pula keluar nanti kang. Macam mana proses jin dilahirkan? Oh, oh. nak jadi nak, nak jadi bidan jin ke apa puan roh ayah bujang <tik> tak payah bagi tak payah jadi bidan jin lah bagi jin-jin uh, uh, perempuan jadi bidan mereka lah saya doktor perbidanan jin <tik> tak lah macam mana cara dia lahir kan <tik> bahaya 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 mana <tik> pandailah dia lahir macam mana pun <tik> tu alam dia kita serahkan kat dia lah Okay. Uh, dan bila macam tu, dia maka tak sesuai lah diutuskan jin sebagai memimpin kita sebagai rasul. Tak sesuai. Maka diutuskan rasul dari kalangan kita sendiri. Maka dia fahamlah lah kecil, besar ha, dan sebagainya. Habis. Habis seterusnya. Kerja-kerja rasul. adalah pekerjaan rasul-rasul itu banyak rasul ni banyak kerja maka sebahagian daripadanya iaitu sebahagian aja menyatakan kepada manusia segala ahwal ahwal ni jamak plural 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 daripada hal atau hal-hal Melayu kata Hal-hal, jama' tu uh, uh, Hal satu, hal-hal banyak hal Bahasa Arab, hal satu Ahwal banyak Hal-hal lah, banyak hal Menyatakan kepada manusia segala ahwal Segala hal-hal Ah, Kita Melayu panggil gabung Dah lah, hal-ehwal lagi Hal-ehwal Hal-hal-hal-hal-hal-hal-hal oh, tu Hebat tu, Melayu, Bahasa Melayu dia bukan sekadar sikit aja, dia taukid lagi, dia kuat lagi. Dia panggil hal ehwal. Segala hal ahwal uh, akhirat uh, yang akhirat lah. Yang akhirat kita tak tahulah akhirat kan. Daripada sega, daripada perkara-perkara yang tak dapat tiada bagi mereka, mereka mengetahuinya. Ah, uh, perkara yang akhirat akhirat nanti kita tak tahu benda tu. Tak boleh tahu sebab kita tak terima wahyu. Maka Rasul diutuskan nak bagi tahu nanti lepas mati nanti dibangkitkan ada satu tempat namanya Mahsyar. Ha, dekat Mahsyar tu satu negeri lain. Nama negeri tu Akhirah. Ha, nak Rasul lah bagi tahu. Kalau tidak kita tak tahu. Dan bila Nabi bagi tahu serta percaya dengan kenyataan yang diibaratkan oleh Rasul-Rasul itu. Maka uh, kita pun dengar kita percaya. Boleh percaya. Akal yang sejahtera boleh percaya. dengan sekadar yang terkuasa dan terupaya oleh akal manusia juga. Nabi terangkan tu yang boleh terima lah. Oh, Nabi kata duduk situ berpuluh ribu tahun. Kita fikir lamanya. Sedangkan bukan maksud berpuluh ribu tahun duduk pada masya tu maksudnya ribu tahun. Sebab waktu tu mana ada tahun. Kerana apa? Tak ada tahun sebab tak ada bulan. Kenapa tak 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 ada bulan sebab tak ada hari. Nak nak jadi bulan sebulan kena ada hari. 30 hari baru sebulan. Ah 12 bulan baru jadi tahun. Jadi tak ada tahun, tak ada bulan, hari pun tak ada. Kenapa tak ada hari dah nanti ke akhirat? Sebab tak ada matahari. Kan dah hancur. Bila tak ada matahari, tak ada lah hari. Habis tu yang Nabi kata puluh-puluh ribu tu, itu je akal manusia yang boleh terima. Nak bagi tahu lama, bapak lama. Itu ha, je. Maka Nabi sebutlah yang boleh diterima oleh manusia. nak bagi tak faham tempoh tu lama. Tu aja. tapi kadang-kadang tak boleh faham. Lama tu lama mana? Tak boleh faham. Maka letaklah seribu tahun. Sepuluh ribu tahun. Oh, oh lama. Lama pun bukan boleh, boleh bayang pun. Tak terbayang akal kita. Cuma nak bagi tahu lama aja. Itu yang terkuasa dan terupaya oleh akal manusia. Nanti dekat syurga. Ada zanjabila minuman. Wah, apa dia? Nabi nak bagi faham macam mana? Zanjabila. Sejenis halia. Sedangkan dekat syurga takkanlah ada halia kot. Tapi nak bagi faham macam minuman macam rasa halia. Tapi versi syurgalah. Tapi nak bagi faham yang ter, terima oleh akal, sebut je lah. Uh, lah halia. Uh, ada uh, ada uh, buah-buahan kenapa uh, sebut buah-buahan takkan kat syurga pun ada buah-buahan sebenarnya akal kita tak boleh tergambar jadi untuk untuk nabi nak bagi kita faham dia kata buah-buahan yang tak pernah terfikir ambil buah anggur makan oi sedapnya anggur syurga ambil satu lagi makan hei lagi sedap pada tadi ambil makan lagi sedap pada tadi ambil 1000 kali makan lagi sedap lagi sedap lagi sedap lagi sedap lagi sedap lagi sedap, lagi sedap, lagi sedap, lagi sedap, lagi sedap. tak habis-habis Uh, tak boleh fikir, tak boleh fikir, tak boleh fikir. Ha, gitu je lah. Ha, itu je yang setakat akal boleh terima. Maka Nabi kita tahu begitu lah. Nabi kita tahu begitu. Ha, cuma hakikat, hakikat tak tahu. Itu je yang terkuasa dan terupaya diterima oleh akal manusia. Yang kedua, menunjukkan akal manusia pada mengenal Allah. Yang tadi cerita tentang hari akhirat. Perkara sam'iyat dia panggil. Perkara-perkara yang, uh, perkara yang tak boleh yang hanya Nabi je yang boleh bagi tahu. Ah nak fikir pun tak boleh. Nak fikir je Nanti ada syurga. Aku fikir sendiri ni. Tak, tak, tak. Nabi yang bagi tahu ada syurga. Ah, tak, tak boleh fikir. Nabi bagi tahu aja. Dia panggil perkara sam'iyat. Perkara-perkara langit. Nak fikir pada masya mana boleh. Yang kita tahu pada masya tu pun Nabi yang bagi tahu. Tak boleh. Yeah. Itu dia panggil sam'iyat. Nabi bagi tahu. Dan itu tujuan Nabi, kerja nabi untuk bagi tahu kita nanti ada begini begini begini. Yang kedua, akal manusia menunjukkan akal manusia pada mengenal Allah, mengenal Tuhan daripada mengetahui sifat-sifat yang wajib mustahil dan yang harus. Jadi, oleh kerana kita ni secara fitrah kita akan tahu ada satu kuasa yang lebih kuasa daripada kita. Itu fitrah setiap orang. Walaupun orang lahir Islam, lahir kafir tak kira. Dia akan ada fitrah, iaitu dia ni ada ada apa dia panggil? Supreme Power. Ada satu kuasa yang tak boleh dijelaskan. ada satu satu controller. Yang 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 dia punya control tu terhebat. Ada satu owner yang kita tak boleh faham tapi dialah owner. Ha, tu bahasa-bahasa moden lah pakai okay, tu. Ha, yang kita panggil Tuhan. Ha, tapi kalau Tuhan tu kita istilahkan yang lain dia istilah tu lah. Controller. Uh, uh, creator. Bukan kereta. Creator. creator. <laughs> Create. Creator. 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 <laughs> dia kereta lah. Bukan. Pencipta. Mesti ada. Uh, mestilah itulah uh, uh, apa uh, fitrah Lahir-lahir dah ada benda tu Sebab tu kadang-kadang Apa yang kita nak tak dapat Apa yang kita tak nak dapat Kita dapat faham kat situ cukup dah Pasti ada yang nak ianya jadi Yang mana nak dia tu lagi power pada nak kita Sebab tu apa yang kita nak tak dapat-dapat tapi jadi benda lain. Aku tak nak yang ini. Kenapa dapat yang ini? Aku tak nak. Maka kita dapat faham. Ada yang lain yang ada yang lain yang dia punya nak tu lagi power. Dia punya nak tu lagi oh, lagi sempurna. Nak dia tu. Sebab tu nak dia tu jadi. Nak aku tak jadi-jadi. Nah, sebab tu lah. Mesti ada. Secara di lubuk hati. Walaupun dia orang kafir sekalipun. Ada di lubuk hati. Dari sudut Uh, supreme power Ada satu power besar Yang tak boleh tak erti nak cakap Tak erti. Orang dulu-dulu duduk dalam hutan Dia kata itu adalah Roh-roh Tok Nenek Dia fikir yang tu je boleh Nak buat macam mana Tak ada yang memandu Dia kata ada supreme power Ada satu power Ada satu kuasa Apa? Oh Tok Nenek dulu Yang mati dah Dialah yang kuasa tu Maka dia Tok Nenek cucu tumpang kencing dekat lautan. Kenapa ada tu? Uh, jamu tok nenek dulu ataupun bahasa lain dia panggil semangat. Dia nak tak reti nak istilahkan apa benda. Kuasa tu. Maka dia istilahkan semangat. Ku semangat. Ha, semangat tu. Uh, ni jangan sini sini ni keras keras keras. Ha, dia ada. Adalah. Cuma dia letakkan namanya hantu. Dia letak ikut akal dia. Sebab tak ada yang memandu. Oh jangan lalu kat pokok besar tu, keras tu, keras-keras keras keras. Ada ada power. Ada satu kuasa. Yang lain. Maka Rasul bawa tahu, "Hei, yang kuasa tu namanya Allah." Ha, Rasul lain bagi tahu. Cuma dorongkan, memang benda dah ada, cuma dorongkan ini sempadan dia. Dan Allah ini dia tak boleh tahu tengok macam tu. Tak boleh. Dia kena tahu Sifat-sifat yang wajib bagi dia Mesti dia begini, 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 begini Tuhan ni Dia ada yang mustahil Mustahil Tuhan yang kata tadi Yang supreme power tadi tu Begini, begini, begini Ada yang harus Boleh je Dia nak buat begini dan nak buat begini Yang kita panggil sifat yang wajib Sifat yang mustahil Sifat yang harus Yang menyatakan perhinggaan yang wajib dituntuti dan dia bagi tahu, wajib tahulah. Dia tu siapa tu yang dia-dia yang kata, ada yang kata penunggu, ada kata pencipta, ada kata hantu, ada kata semangat. Macam-macam. Dia salah letak. Dia salah letak. Jadi, uh, macam mana lepas dah dikenalkan, oh ni lah dianya. Habis tu tak boleh tengok ke? Nak rasa, nak pegang, nak tengok, nak dengar, oh tak boleh. Habis tu nak kenal dia macam mana? Kenal dengan akal. Memadai dengan akal. Uh, Habis takkan tak boleh tengok. Dia duduk kat mana? Duduk kat langit. Suruh lah dia turun kejap. Oh, tak boleh. Bukan begitu. Uh, bukan begitu. Rasul ajar ni. Uh, jadi, uh, dan wajib belajar tu menyatakan perhinggaan yang wajib dituntut. Uh, jadi, wajib belajarnya begini, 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 begini Dia bagilah. Yang kita panggil ilmu fardu ain. Sekira-kira ilmu fardu ain yang diwajibkan atas kita mengetahui tentang ketuhanan tadi, sekira-kira dengan pengetahuan itu lepas belajar nanti, Dapat memelihara kepercayaan kepada perkara-perkara yang didatangkan Allah Ta'ala Barulah kenal, oh ini Allah, oh ini Rasul, oh ini uh, makhluk, oh baru tahu ini adalah uh, Qadar dan Qadar Allah, ini dan sebagainya boleh tahu uh, Dah dapat uh, Dapat uh, Kategori kan Jangan Makhluk, dikata Tuhan Tuhan, dia kata makhluk pula uh, Sebab apa? Sebab Salah kategori Uh, salah kategori. Jadi macam mana nak tahu kategori-kategori itu? Wajib dituntuti. Wajib tuntut. Yang kita panggil ilmu fardu ain dalam masalah tauhid, Akidah Usuluddin. Dan apa yang Allah datangkan? Oh itu makhluk. Kena tahu. Makhluk pula. Kena tahu ciri-ciri makhluk. Buat apa tahu ciri-ciri makhluk? Supaya tidak memakhlukkan Tuhan. Dan tidak menuhankan makhluk. Nah, itu yang kita belajar tentang ketuhanan. Yang ketiga, mengingatkan dan mengajar manusia. Itulah kerja Rasul. Dia ingatkan dan mengajar manusia uh, untuk memelihara kebesaran Tuhan dengan memperlakukan segala ibadah-ibadah yang diwajibkan. Rasul juga kerja dia bagi tahu kena ibadah, ibadah dia begini cara-caranya. Kenapa nak ibadah? Supaya iman terjaga. Membesarkan Allah supaya iman terjaga. Menguatkan iman. Dengan tanpa ibadah, iman akan melemah. Bila iman melemah, setan boleh masuk menyebabkan rosak iman. Bila rosak iman, boleh jadi kufur. Maka kekal neraka. Jadi hendaklah mem memelihara iman. Macam mana nak memelihara iman? Jangan bagi dia lemah macam mana jangan bagi dia lemah banyakkan ibadah. ibadah ibadah ada yang wajib ada yang sunat buat yang wajib jangan lupa yang sunat buat buat buah-buah buat apa tujuan dia tujuan dia untuk untuk memelihara iman ha tu lah dan maka rasul pun mengingatkan mengajar memelihara kebesaran Tuhan supaya iman terjaga dengan cara melakukan ibadah Sebab tu yang saya sebut baru ni Uh, iman manusia biasa yazid wayang kus ber, bertambah dan mengurang iman para rasul sentiasa meningkat every day every day iman para malaikat maintain aja Abi iman kita meningkat dan menurun tu maknanya apa iman kita iman ni percayalah Percaya pada Allah. Oh, iman kuat. Percaya 100% Allah ada. Masih iman melemah, percaya Allah ada tu 80% je. Bukan. Itu bukan iman lemah. Itu kapir lah. Habis tu apa maksud iman lemah? Maksud iman lemah tu, iman dia tak tak kuat. Yalah, lemah tu tak kuat lah. Dengan maksud, tak, kalau kena goyang sikit, uh, takut lah. Goyang. Goyang sikit, ah, mungkin boleh hilang iman. Sebab lemah. Ah, kena gertak sikit. Oh ya, yeah, tak ya yeah juga. Ah, aduk gitu. Akhir sekali, dengan sebab melemahnya iman, menyebabkan mudah untuk hilang iman. Macam mana iman tu lemah? Iman lemah kerana tak buat perkara yang diwajibkan. Dan perkara yang sunat-sunat. Macam mana nak kuatkan iman? Dengan banyak ibadah. Iman tu juga Bukan iman tu kejap percaya, kejap tak percaya. Bukan. Iman tu juga. Cuma tanpa ibadah, tanpa syariat, dia melemah. Bila dia lemah, senang kena goyang. Bila kena goyang, silap-silap, kufur, murtad. Ha, sebab tu jaga iman. Macam mana nak jaga iman? Dengan ibadah. Macam mana nak ada iman? Dengan belajar ilmu tauhid Dengan belajar ilmu tauhid maka ada iman. Tapi iman tu lemah. Apa maksud lemah? Tak berapa nak percaya ke? Bukan. Tak berapa nak percaya tu. Kapir dah. Oh. Habis tu percaya cuma lemah. Lemah bila digegar rasa goyang. Tiba-tiba rasa hati betul ke Allah ada. Tiba-tiba rasa dekat hati betul ke Nabi ini Nabi Rasul. Entah-entah bohong kot. Macam-macam ada dalam hati. Islam ni entah-entah tak betul kot. Dia mari. Dia mari tu kerana lemah iman. Dia mari kerana lemah iman. Kalau tak percaya, kufur. Percaya 80%, 90% pun kufur. Dia kena percaya 100% suruh iman. Jadi bila macam tu lemah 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 lemah, macam mana nak kuat kan? Semayang. Semayang wajib, semayang sunat, maka dia menguat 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 menguat. Ha, iman tu menguat. Iman tu juga kepercayaan kita tu juga cuma dia menguat. Bila kena gegar, kerah aje. Ha, kerah aje. Ha, tu maksud dia. Jadi mengingatkan ras tugas Rasul mengingatkan dan mengajar manusia untuk memelihara kebesaran Tuhan dengan buat ibadah dengan buat ibadah dapat memelihara kebesaran Tuhan Men, yang keempat menunjukkan dan mengajar manusia akan segala hal yang bergantung dengan kehidupan mereka di dalam pekerjaan muamalat. Bukan muamalat jual beli, bukan. Maksudnya rasul dia manusia. Mudahlah dia untuk tunjuk apa sahaja manusia nak menjalani kehidupan di atas muka bumi Maka Rasul tunjukkan pekerjaan tu cara buat macam mana, dari sudut ibadah macam mana, dari sudut menikah macam mana, munakahat, dari sudut muamalat jual beli macam mana. Rasul tunjuk-tunjuk-tunjuk-tunjuk menurut aturan-aturan yang ditentukan untuk keselamatan am. untuk keselamatan am lah. untuk keselamatan semua. Jadi Rasul tunjuk hal yang bergantung dengan kita nak menjalani kehidupan oh nak kahwin boleh begini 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 begini. Ha. Oh nak uh, yang begini boleh begini tak boleh. Oh dah kahwin aku punya lah. Jadi jadi aku punya lah isteri tu. Oh ada yang boleh ada yang tak boleh. Ha. Oh nak makan ada yang boleh ada yang tak boleh. Oh semua ada boleh ada tak boleh. Nak jual beli ada macam ni boleh macam ni tak boleh. Uh, nak uh, uh nak beli uh, bukan nak beli satu pokok yang pokok tu baru berbunga. Pokok kita ambil lah, pokok rambutan baru berbunga. Dah nak bayar, nak beli dah atau nak pajak dah. Tak boleh. Uh, pajak berapa? Seribu ringgit aku bayar pokok rambutan kau ni satu. Baru nampak bunga dah. Seribu ringgit. Buah rambutan tak ada lagi. Tunggu nanti bila dia berbuah, aku punya. Kalau banyak, lebih seribu, aku untung. Kalau sikit tak sampai seribu, aku rugi. Nah ambil. Ha, tak boleh. Nabi ajar tak boleh. Contohlah. Ha, ada yang boleh, ada yang tak boleh Padahal logiknya Kita nak bagi, kita punya sukati Bagi je lah Nah ambil, aku pajak kau RM1,000 Nak tak nak? Bila buah ni? 2 bulan lagi baru masalah Tapi bayar sekarang, bayar sekarang Habis kalau tak ada buah, nasib lah Habis kalau buah banyak, kau untung Kau pergi jual Nak, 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 bayar, bayar, bayar Nabi kata tak boleh buat gitu Kau lah Padahal logik kita boleh aja, apa, apa masalah? Eh? Tak boleh maka ada yang boleh ada yang tak boleh itu maksudnya menurut menurut aturan-aturan yang ditentukan untuk keselamatan am apa selamatnya selamatlah Itu dah macam judi kalau kalau buah tu banyak dia untung siapa yang rugi tuan tuan pokok rugi kalau tak ada buah yang bayar tu yang memajak tu untung dan rugi sebab tak ada buah tuan tuan pokok tu untung kan tak selamat jadi untuk selamat maka yang ini boleh yang ini tak boleh ada yang boleh ada yang tak boleh contohlah riba tak boleh kenapa riba tak boleh ah oh, begini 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 satu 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 ah uh, uh, kenapa nak sembahyang isyak kena empat rakaat lima ah baru best tak boleh rasul tunjuk satu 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 yang kelima memutuskan perselisihan akal manusia yang diruntun oleh syahwat dan perasaan mementingkan masalah hadiri bias dekat diri sendiri dan keluarga dia yang mana demikian itu membawa kepada kebinasaan jadi kadang-kadang kita ada idea kita orang ada idea orang kita rasa kita cerdik orang rasa orang cerdik kita rasa idea kita terbaik orang kata idea dia lagi terbaik ha oh, jadi bila macam tu kita buat nak yang kita punya diruntun oleh syahwat dan perasaan mementingkan diri sendiri. Kalau begini-gini, aku untung. Sebab tu aku cadang begini-begini. Dia ni kata tidak. Tak boleh gitu. Begini-begini. Kenapa dia cadang, dia cadang lain? Sebab untuk kepentingan dia. Masing-masing buat untuk kepentingan diri sendiri. Maka berlakulah perselisihan. Yang mana perselisihan itu membawa kebinasaan. Maka hal-hal ini semuanya telah diselesaikan oleh Rasul-Rasul dengan dasar memelihara, maslahat am, memelihara maqasid syar'iyah, memelihara tujuan syariat itu di, di, diutuskan. Oh, aku nak kahwin lelaki dengan lelaki. Suka hati aku lah. Rasul tak bagi. Kerana memelihara maslahat am, maqasid syar'iyah. Aku nak kahwin perempuan-perempuan, suka hati aku lah. Sebab tu ada negara dah boleh kahwin lelaki-lelaki perempuan-perempuan. Aku punya, aku nak potong aku punya pasal lah. Aku nak jadi transgender. Tak kacau orang. Malah aku lagi baik daripada orang yang tak potong tu, dia kata gitu. Aku banyak juga sedekah bagi anak yatim. Bagi pusat tafis. Banyak sedekah. Yang tak potong tu semua, bukannya baik. Oh, dia kata gitu. Tak boleh. Bila berlaku perselisihan, Nabi kata tak boleh kahwin perempuan-perempuan laki-laki. -laki. Maka tak boleh. Kerana memelihara maslahat am. Kalau laki-laki perempuan macam mana nak ada anak? Kalau semua macam tu macam mana? Satu lagi tu bukan tabiat yang benar. Kemudian pula, itu yang ada satu negara tu kan. Dia kata kan, yang geng LGBT ni, kita tangkap dia kita penjarakan dia hukum. Hanya geng ni yang laki-laki perempuan-perempuan ni, satu je obat dia. Nak settle senang je. Kita tangkap dia, kita masuk dua-dua ni dalam penjara yang sama. Kita akan lepaskan dia daripada penjara setelah dia dapat anak. Dapat anak, baru lepas. Cepat buat anak sikit, maka lepas. Itu sahaja cara untuk menyelesaikan masalah LGBT. Untuk menyelesaikan masalah Lelaki-lelaki uh, Masalah lelaki-lelaki Lelaki dengan lelaki Perempuan dengan perempuan uh, Nak selesai masalah senang aja, Tak susah pun Boleh buat akta Masuk parlimen nanti Masuk Dewan Rakyat Cadang Cadang apa Kita Kita buat Hukuman baru Bagi yang ditangkap Kerana uh, Perlakuan songsang Lelaki-lelaki dan perempuan-perempuan Ataupun uh, Transgender yang telah tukar. Elok, elok lelaki jadi perempuan. Perempuan jadi lelaki tu. Berdua. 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 Masuk dalam sel yang sama dalam penjara. Kemudian. Dilepaskan apabila mereka dapat anak nanti. Ha. Memang tak dapat sampai bila-bila. Memang hilang. Pupus. Tapi berani buat tak? <laughs> Mulalah keluar. Apa? Apa ni? Uh, Alah, Apa dia panggil? Setiap orang dia ada. Hak asasi. Mula mulalah keluar hak asasi manusia gedebuk gedebak gedebuk gedebak. <laughs> uh, padahal dia lelaki dengan lelaki perempuan-perempuan tu tulah yang merepeknya. Okey. <laughs> Berhenti dulu kat situ. Dah cukup sejam. Kita tangguh, kita sambung. Rasul-rasul bersifat manusia. Rasul-rasul ha, bersifat manusia. Bukan bersifat macam binatang. Bukan bersifat macam malaikat. Bukan bersifat macam jin. Rasul ni bersifat manusia. Sambung akan datang insya Allah. Wallahu a'lam. Tangguh dulu. Tak berat dah. Ringan dah. Lepas ni ringan aja sampai habis. Ha, sebab tu saya nak kembali-balik ceritakan tentang ketuhanan. Bagi berat balik. Nak ringan aja, seronok aja dengar kan. <laughs> Jadi uh, kita tangguh dulu, kita sambung uh, akan datang sesuai dengan ke kafarah dan suratul subhanakallah wa hamdik alla ilaha astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. al Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Selamat, selamat bertolak berangkat. Ya, uh, sama-sama insya-Allah. -sama. dengan umrah makbulah.